しゃドラえもん。Okay. Sebenarnya, Ana, saya rasa kita patut belajar apa tahu bahasa yang mudah tahu. Kami di kami di Malaysia ni suka bahasa mudah. Okay, okay. Boleh tak Ana tolong kita lah, tolong okay, kami boleh. Semua. Boleh. Mungkin Ana ada, Ana boleh actually ajar kita. Contohnya Ana kan. Saya dekat sini. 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 Ko. Ko. K-O. K-O. Koko. Sharina Koko. Sharina Koko. Sharina Koko. Koko Koko. Sharina Koko. Koko Koko. Sawala Koko. Koko. Sawala Koko. Sini. Dah dari sini kita nak sit. Oh, sorry. Okay, mari kita ni. Okay. Situ. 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 Okay. Yang tu. So. S-O-K-O. Soko. Soko. Sharina. Soko. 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 Sharina Soko. Soko. Sharina Koko. Oh. Sini, oh, sini. Sharina Koko. Sharina Soko. Mai sini, mai sini. Okay. Sit, sit. Sini, situ, sana, sana. Uh-huh. Oh, sorry, lagi. Sana. Sana. Kalau sana. So. Asoka. Asoko. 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 Sana, asoko. Mm. Sana, asoko. Asoko. Koko. Soko. Okay. Sana, sini, situ, sana. Okay. Come. Mari. Mari. Oh, no, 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 no. Okay. Marilah. Mari. Mari, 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 mari. Okay. Mari. Oide. Hah? Oide. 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 Bukan onde. Onde, ronde, ronde. Onde, onde, ronde. Oide. Sana-san, oide, oide. Sana-san, oide, oide. Oide, oide. Koko ni, oide. Koko ni, oide. So, I boleh cantum mari dengan sini lah. Mari sini, mari sini. Oh, mari sini. Oide, koko. Koko, koko, oide. Koko, oide. Sharina, Sharina-san, koko, oide. Koko, oide. Okay, okay, ni, ni. Ada tak Jepun say? Oh, meaning it. Oh, ada, yeah, ada, betul. Ada, ada. Okay, like, oh, oh, betul. Something like that? Adakah? Ada. Okay. Oh, betul, betul. So, oh, betul. So, oh, betul. So, so, oh, betul. Eh, no. So, this. もっとそうね、そうですね、そうですね、そうですね、そうですね、そうですね、そうだなっぱですね、そうですね、あおー、OK、だせ、おー、ぶっとるく、おー、ぶっとるく、またそうですか、おー、そうですか、おー、そうですね、おー、そうですね、OK。Ingat kawan-kawan, koko, soko, osoko, oide, oso, oso, desne. Okay, mungkin terakhir, you ke? Okay. Itu favorite, favorite yeah, bahasa. Orang Melayu, orang Malaysia. You ke? You ke? Betul ke, Ana? You ke? ゆくそうえそうなのそうなのそうなのうん。そうなの Can you by cakap bahasa Jepun dan saya nak cakap そうなの OK。私は日本人です。そうなのあ、うた。pandai, pandai. Okay, nampak. Kita action memang bagi kita. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bahasa. Bukan kita kata bagi bahasa-bahasa pasal lah, tapi ini bahasa yang kita selalu guna setiap hari. Mm-hmm.
sini situ sana mari, oh betul ya ke? Okey, harap ini membantu anda yang kat luar sana nak bercakap dengan orang Jepun di luar sana. Kan, Ana? Terima kasih, Ana. Sama. Jumpa lagi.